Go on, get there. Just closing in. Trophy system deployed. Head for the safe zone. Get there. Can't play with it. Fight against. Enemy soldier incoming. Mana ada orang bawa game kita ni? Ni, ada orang kat sini. Head now. Betul bawah kita, betul bawah kita. Dead down kat situ, dead down. Sini. Ada dua lagi bawah. Yeah. Nice. 9 enemies are still active. Hunt them down. Grenade out. Enemy precision airstrike, take cover. Gas is moving in. New safe zone location. Another more hit there. Losing ground. Let's head for the safe zone. Oh. Oh, I didn't think that. Alah, tapi. Dua orang tengok kat situ. Apa dia? Long way to the safe zone. Don't worry, you'll make it. Guys, 2 versus 1. Kau nak apa? Ada. Sekejap. Dia duduk dengan kawan dia. What the fuck? Dah down. Mari, push dia balik. Let's go. Yes. Nice. Let's go. Nice go, brother. Betul lah kita duduk atas. Tadi tu mati tu. Hey. Betul lah kita duduk atas. Pangako sayo.